Tak, she should be called
어메.
Best of luck and congratulations. Honey, the look, don't you look? Say what's here, the honey, chow, and do you want to be next? Next, Lola. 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 Tidinya mana para malam untuk tujuh katanya, anda canggah, anda tahu, anda ciri, ciri mana?
Jadi yang dia lah. Tesla on the spot lah dia lah. Ane anda balam lagi dah anda ingin cangsa lah cik nanglo ni cua. Tak pemun nama. Tak. Tega khusus. Tega khusus. Kamu cungshe dulu. Cungshe dulu mo. Ale. Kamu tega khusus. Nih. Buku kat sini tu lah mana. Busum ya. Busum. Bujuk dah pemun ni. Bujuk dah pemun ni. Tak pemun anda cik nanglo. Buj. Ale awo. Kau yang cangsa gacar wa. Gacar. Pemun ni. Pemun ni. Kamu boleh. Kamu boleh. Tak kau cangsa jahat, tak lo. Ni tu ni sabit ke cinta dumbe tadi cuci la. Ane amal lagi nanglo ni cua, gajah lo tu ya. Orang di cuma laru cinta. Tang orang kujo ke, nama kujo la. Soal pe mangutai, nampi kipu yang aso, bimang la kipu yang aso. Semalam ya aku jai, ti malam sama drop so. Nampi pe kipu tu, bimang sama pe aku pesa. Tang asem la pe kau cium, nyawar macam kujo cinta ni cinta temasho, semalam ye. Adegan ni amala untuk kalau syukjas, kalau syukjas mana orang pergi aku kalau syukjas, adegan tu cuma. Tapi orang ini lagi susu tu. Orang ini kipu yang asal, kuni ini pergi, apa je, macam ring boje, apa yang asal semalam ye, debu pergi. Joko momo, joko cawas. Ani joko ngara momo joko cai. Momo joko cawar tau. Momo joko cawar tau. Lalu tu cina. Kiranya kita live dulu new ya, dan. Ni tu ni sabit kita dah dumbe tadi cuci lah kira ni cangsa kira married life kan kira ni lah ni ni tu ni dah menda full wish lah kira ni music kiu cawal lampu dah kare ni dah nata mayu sok cendera ni menda ni ni mewah lah kan kira ni tu ni menda cik memang lah share cina kan dah ni memang tu pay aku dah share dengan memang tu wish aku share cina lah. Ani, tadi anda cangsa lami mampu pergi zomsha. Ani, sama lo tu je nang share ini, cara ini. Okay, thank you. Anda sange? Yes. Kita nama mana ladu putra apa? Mana ladu? Mana ladu putra? Kya le? Ani, ini dorai ta, siri minde ta, untuk ngaji cangsa dorai ta. Cangsa ni, ani, cawat apa kyu tu? Ani, ngaji ni gosin lo mampu tu korai. Ta finally ta untuk ngi decision ciklin cangsa kaya ngi. Ani cuci wan ini sebentar betul tak? Semua begitu tu. Ani kiri tapi musuh lesra. Ani semua ni jing tapan itu jenah lagi. Ani mixi kita ngarap family lah, ngarap amar eh, ngarap aja Yunani amar eh. Ani jangan ngarap begitu musang mah. Konsep itu tipi aku cishera. Ani ngan deh deh orang amar eh, ngi mama itu tipi aku cishera. Ani udah lah jing tapan itu jenah lagi. Kalau yang jalan, mama kalau yang dekat ni, kiri ni, kiri dah mungkin dia semua tu orang, orang di bawah ni lah si, dia ada tak? Hahaha, siapa cintai dia dalam sahur tu? Kalau pergi awak macam mana? Dah orang ini letas. Okay, okay. Yeah. Jingmo, I'm not afraid to die.
Cheer for open style gandhita di pura mide ani di next part nali ki champion dindu shake chiroa pigyo dindu yoa on dindu sing kenta dindu li on dindu next part na yoe part thangbo di special koran chidu yin khala da koran yin ta memory remember ta mizi ganga yudo di ta nime de namsa feel chaya jo koran yin changsa de on di chidu se yin ani di nyungdu di karan chutu chungwe rewa yoe ani yakpo chungdu nung comment san kyakze chiru like the chakte chiro subscribe dun dong bala share gyo chak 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 dilu subscribe chiro share dun dun damde yu da pesha yu yo ondum de lungba damandal share chi che lase trashit like